Oke, ayat 196 kita bacakan dulu ya, ayat 196 sekali dengan ayat 197 ya. Nampak boleh untuk hari ini kita buat dua ayat ni. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Mata'un qalilun thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. La yaghurrannaka, la yaghurrannaka, la jangan, yaghurrannaka adalah ada nun taukid di situ, jangan sekali-kali. Nah, yaghurru ya, yaghurru, nah, itu asalnya yaghurru karena ada la disebut. Ghurur artinya terpedaya. Kamu terpedaya. Yaghurrannaka, ka itu kamu. Yaghurra terpedaya, na itu sekali-kali. Janganlah sekali-kali kamu terpedaya. Taqallubu oleh apa? Taqallubu ini activity, kegiatan orang-orang kafir. Taqallubu activity ulang-alik, bergerakan. Alladzina orang-orang yang kafaru, orang-orang yang kafir atau kufur. Fil bilad, di seluruh negeri. Jadi kita jangan terpedaya, tertipu oleh aktiviti duniawi orang-orang kafir yang ulang alik. Taqallub artinya ulang alik. Qalbun ya. Qalbun. Taqallub berarti ulang alik. Ulang alik untuk apa? Untuk berniaga, untuk buat hal apa-apa saja. Itu yang dibuat orang kafir. Fil bilad, di seluruh negeri. Oh Ustaz, taqallubu tu daripada apa? Qalbun. Qalbun, daripada qalbun. Okay. Qalbun kan qallaba yuqallibu, ya muqallibal qulub. Kita selalu baca doa, ya muqallibal qulub. Apa artinya ya muqallibal qulub? Allah yang membolak-balikkan hati. Membolak-balikkan. Maka di sini taqallub itu artinya bolak-balik, tapi bukan bolak-balik hati, bolak-balik aktiviti. Kita nampak lalu lalang patah balik, itu orang-orang dalam berniaga biasa. Ya, orang berniaga lalu lalang dia bawa barang, dia patah balik, bawa lagi. Nah, itulah orang yang niaga. Maksudnya di sini orang-orang kafir yang berjaya di dunia karena perniagaan dia, karena aktiviti dia yang tak rehat, tak kenal rehat. Dia kalau dah kerja dia tak akan rehat sebelum penat. Itulah orang-orang kafir. Maka jangan terpedaya. Seakan-akan kita nak ikuti mereka dalam semua aktiviti. Sedangkan kita ada hak selain kita berbuat atau bergerak untuk mencari nafkah, tapi kita juga ada hak untuk mendirikan sholat lima waktu. Itulah maksud daripada ayat ini. Oke, saya bacakan tafsirannya sedikit ya. Ayat berkenaan 197 nih. Satu sembilan. Mana?
Okey. Janganlah kamu sekali-kali memandang kehidupan orang kafir yang serba mewah, berkelimpangan dengan kenikmatan, kejayaan, kekayaan, serta kegembiraan, kerana tidak lama kemudian hal itu pasti semuanya akan lenyap binasa. Kemudian mereka disandera oleh amal perbuatan mereka yang buruk kerana kekufuran. Sesungguhnya kami sengaja melakukan hal tersebut kepada mereka untuk memperdaya mereka di dunia, dan semua apa yang mereka buat adalah tipu daya sementara. Itulah maksud daripada ayat 196. Lebih kurang macam tu. Itu hanya kesenangan sementara. Jadi kemewahan yang ada, kita nampak orang kafir ni lebih berjaya di dunia, itu hanya sementara saja. Mungkin tak sampai berapa tahun, maka akan binasa. Kesenangan, kemewahan, kekayaan, kegembiraan, semuanya adalah hal-hal yang sementara. Okey, ada soalan untuk ayat 196? Tak ada, Ustaz. Okey ya. Okey, baik. Kalau tak ada, kita i'rabkan. La yaghurrannaka. La harfu nahyin wa jasmin. Wa jasmin. Harfu nahyin wa jasmin. Jadi la tu dia secara bahasa maknanya adalah nahi, jangan. Secara apalagi jazam ini tugasan dia. Dia menjazamkan fi'il selepasnya. Apa jazam tu? Mematikan. Fi'il mudhari' je kan, Ustaz? Ya, fi'il mudhari'. Okey. Jadi nahi dan jazam. Nahi secara makna jangan, jazam secara tugasan dia. Tugasan dia adalah membaris matikan fi'il mudhari' selepasnya. Maka selepasnya datang apa? Fi'il apa? Yaghurra. Yaghurra. Fi'il mudhari'. Yaghurra saja ya. Yaghurra. Nun kaf tu bukan ya. Fi'lun mudhari'un mabniyun ala fathi, alal fathi fi mahalli jasmin. Itulah ya. Fi'il mudhari', fi'lun mudhari'un mabniyun. Fi'il mudhari' yang mabni, yang tetap barisnya. Alal fathi ya. Barisnya fathah. Tetapi fi mahalli jazmin. Tetapi dia sepatutnya berbaris jazam atau mati. Tapi tak nampak di sini. Kerana dia ada sabdu, ada haraf ilat. Ya. Ada sabdu, bukan haraf ilat. Ya, ada sabdu di situ. Gharra. Ustaz.
perkataan Ya. dia Gharra yaghurru. gharra Gharra yaghurru. gharra yaghurru. Gharra yaghurru apa maknanya? Oh, yang Terpedaya. Ghurur. Ghurur. Ghurur berarti isim masdar daripada gharra yaghurru. Gharra yaghurru ghururun. Arti budaya bahasa Arabnya ghurur. Illa ghurura. Ada. Ada ayat illa ghurura. Maghrur. Tertipu, orang yang tertipu atau maf'ul objek maghrur. jadi sepatutnya dia yaghurru lah Ustaz Sepatutnya yaghur. Dia Yaghur. baris mati. Yaghur. Yaghur. Oh. Sebab dia ada lam tu dia matikan Sebab ada lam. Tetapi di sini dia tak boleh mati kerana dia ada sabdu di situ. Ada Ya. araf yang bersabdu, maka dihidupkan yaghurra. Macam mana nak matikan kalau ada sabdu? Ada Dia pakai sabdu. sipil sabdu tu sipil 9 tu yaghurra. Gharra yaghurru. Ya. Fa'ala yaf'ulu. Gharara. Asalnya gharara. Tapi sipil mana ni? Yaghurra. Bukan CP3. Bukan. Bukan. Sebab ra tu yang sabdu. Sabdu di situ adalah dua huruf. Berarti asalnya ghain, ra dengan ra. Sipil 1. Gharara. Sifir berapa tu? Gharara yaghurru. Sipil 1 apa Satu juga ke Ustaz? Sifir satu. Sipil 1 ni. Sipil 1 tapi yang Bukan CP3. Bukan. bukan. Kalau sifir 3 fa'ala yufa'ilu kan? Fa'ala yufa'ilu. Mesti ada satu huruf lagi selepas ra tu sepatutnya. Selepas ra tu ada huruf satu lagi. Itu sifir 3 berarti berapa huruf? Sifir 3 berapa huruf jadinya? 4. Satu. 4. Manakala yang ini dia 3 saja. Itu sipil 1 tapi dia di sini. Okey, boleh? Ustaz, yaghurra ni jenis fi'il apa?
Fi'il apa? Ah, Gharra yaghurru. Gharra yaghurru ini jenis fi'il yang dia ada dua huruf yang sama. Dia bukan termasuk fi'il yang ada haraf ilat, tetapi ada huruf yang sama dua. Jadi maka kalau dalam bahasa Arab ada dua huruf yang sama, maka ditukarkanlah menjadi satu saja. Tapi kena tambahkan sabdu. Tasdid ya. Gharra yaghurru. Kalau sifat 3 fa'ala yufa'ilu, sabdu itu di tengah bukan di hujung. Yani di sini hujung ya. Gharra. Tak adalah dalam sifir. Dia masih sifir satu. Tapi satu A ke, satu B ke, satu C ke, satu Oke, tadi kan saya dah sebutkan asalnya. Asalnya gharara yaghruru. Kalau kita nak sebut asalnya gharara yaghruru. Apa tuh? Tahu tuh apa tuh? Roro satu A. Roro. Gharara Gororo. yaghruru. Satu A. Satu itulah asalnya. Asalnya daripada gharara. Dipendekkan menjadi gharra. Satu A. dia ada nama special kan? Apa muazzaf apa? Tak tahulah. Ada. Kalau Setiap fi'il ada namanya. Fi'il yang saya dah terangkan ke bawah. Ada banyak fi'il namanya. Ada fi'il ajwaf ya'i, lafih makrun. Ada ni mudha'af. Dia kalau nak kita sebut mudha'af. Mudha'af. Tapi apa nama? Yang penting kita tahu bahwasanya fi'il yang ada sabdu, berarti dia terdiri dari 3. Walaupun dia asalnya 2 ya. Gharra, asalnya 2. Gharra, maka disatukan gharra. Kalau keluarkan lagi lah ra tersebut yang sabdu tersebut. Termasuk juga fa'ala sifat 3 tu. Ada sabdunya. Itu. Ni fi'il yang tak ada sabdu tu kita kata fi'il sahih. Yang ni kita kata fi'il apa, mu'tal ke apa? Di sini tadi saya ada kata mudha'af. Mudha'af. Jadi Ustaz, ayat ni Allah bercakap terus dengan Nabi ke macam mana? Sebab guna fi'il mudhari'. Bukan dengan Nabi saja, semua untuk kita peringatan. Ni ayat warning, la yaghurrannaka. Maknanya waktu ayat ni turun, ya, otomatis kepada Nabi. Ka tu siapa di sini? Ka. maknanya Nabi Rasulullah, maknanya Allah bercakap direct dengan Rasulullah. Ke macam mana? Kita tengok asbab nuzulnya. Kalau kita nak tahu ayat ni bercerita atau ayat ni perbualan, kita tengok asbab nuzulnya. Tengok ayat sebelumnya. Tengok ayat sebelumnya. Bahasanya di situ dalam berkaitan ayat sebelumnya, ayat itu turun sebab ada sahabat yang bertanya. Maka ayat itu kepada siapa? Kepada sahabat tersebut melalui otomatis Nabi lah, Nabi yang mendapatkan wahyu. Itu. Itu. Jadi ini masuk ayat apa di sini? Adakah perbualan? Bukan perbualan di sini. Ini ayat peringatan. Ayat yang mengingatkan kita. Ya otomatis turun kepada Nabi Muhammad. Ya. Untuk mengingatkan para sahabat semasa itu. La yaghurrannaka. Okey. Bersama Ustaz Nun sekarang. Al-Nun. Nun saja. Nama aku belum clear lagi tu. Okey, Nun. Nun, apa nama?
Nun taukid di sini. La nun sabdu. Berarti artinya taukid. Anunu lit taukid. Taukidi. Untuk taukid, untuk menegaskan. Jadi artinya apa di sini? Jangan sekali-kali terpedaya. Gharra ya ghurra artinya terpedaya. Jangan sekali-kali terpedaya. Kalau tak ada nun, maka tak ada sekali-kali. Jangan terpedaya, macam itu saja. Itu yang membedakan. Nah, berarti apa nama? Ini penegasan buat kita. Jangan sekali-kali. Sekali pun tak boleh terpedaya. Itu. Al-kafu dhamirun mabniun alal fathi fi mahalli nasbin maf'ulun bih. Kaf saja yang belakang ka, ya ghurrannaka. Jadi ya ghurrannaka itu ada berapa ya ghurra fiil, nun taukid, kaf adalah dhamir. 3. Dhamirun mabniun alal fathi fi mahalli nasbin dalam keadaan baris nasab dia menjadi maf'ul. Maf'ulun bih. Dia menjadi objek. Jangan sekali-kali kamu terpedaya. Oke? Ada soalan setakat ya ghurra, la ya ghurra? Cari fa'il pula. Okey, Ustaz. Okey dah. Okey, sekarang kita tengok fa'il. Fa'il. Oke, taqallubu. Taqallubu fa'ilun marfu'un. Ad-dhammatu. Taqallub. Nah, jadi taqallub ini berarti dia apa? Dia isim. Isim apa? Isim terbitan atau isim masdar. Ya, taqallub. Asalnya apa? Qallaba yuqallibu. Taqallubun. Nah, itulah baru CV3. CV3 ya, kita tengok CV3. CV3 macam mana CV3? Fa'ala yufa'ilu. Qallaba yuqallibu.
Okey, ada soalan untuk taqallub? Siapa fa'il di sini? Fa'il siapa fa'il di sini? Pelakunya siapa? Taqallub apa maknanya taqallub di situ? Pergerakan Bolak bebas. Pergerakan bebas. Bolak-balik Ulang-alik. berbolak-balik, hati yang berbolak-balik. Ya, tapi di sini bukan hati, tapi apa nama aktiviti. Perbuatannya. Sebab fa'il belum jumpa kan? Fa'ilnya untuk mana? Yang apa yang kita tengah buat ni fa'il maf'ul tu. Siapa fa'ilnya? Yaghurrannaka tu. Yaghurrannaka di situ fi'il mudhari ada fa'ilnya mana? Fa'il. Fa'ilnya siapa? Taqallubu ni Isim fa'il. Apa nama? Fa'il dia. Fa'il untuk siapa? Pelakunya siapa di sini? taqallubu laku dia. Tadi orang kafir. Orang kafir. Orang kafir. Taqallubu ni orang-orang kafir. Jadi la yaghurrannaka itu dah menjadi satu jumlah. Jumlah. La yaghurrannaka. Apa artinya di situ jumlah apa? Fi'il mudhari nahi, fi'il nahi. Jumlah nahi. Jumlah fi'liyah. Di situ la yaghurrannaka. Siapa yang melarang? Siapa yang dilarang? Di situ siapa? Siapa yang melarang? Allah. La yaghurrannaka. Jangan sekali-kali kamu terpedaya. Jangan sekali-kali engkau Muhammad terpedaya. Engkau tu engkau Muhammad terpedaya. Nak letak fa'il tu payah. Jadi taqallubu lain, dia taqallubu kepada kafaru. Ya. Gini Ustaz, jangan sekali-kali orang-orang kafir tu, orang-orang kafir yang bergerak hilir mudik tu, yang terpedaya, memperdayakan kamu gitu. Sebab fa'ilnya taqallubu tu ialah usaha gerakan orang-orang kafir tu dalam negeri yang membawa keuntungan tu. Okey, baik. Di sini siapa yang berbuat, siapa ini ayat. Jadi ada ayat perintah kan? Perintah tu berarti apa di situ? Kalau contoh ayat perintah, makanlah. Makanan yang sedia ada. Makanlah makanan yang sedia ada. Jadi siapa di situ yang kena buat contohnya, ya. Makanlah makanan yang sedia ada. Siapa yang memerintah? Yang memerintah siapa? Orang yang bercakap. Siapa yang suruh buat? Orang yang apa? Yang disuruh otomatik ya. Itu. Maka perbuatannya apa? Makanan. Fa'ilnya apa? Makanan di situ. Yang kena dibuat apa? Makan. Itu sama dengan ayat nih. Jadi la yaghurrannaka. La yaghurrannaka ni Allah melarang kita. Melarang Nabi Muhammad di sini. La yaghurrannaka. Jangan terpedaya. Pelakunya apa? Apa yang memperdayakan? Taqallub. Taqallub di sini apa? Hilir mudik. Ulang alik. Dia nampak
bahwasanya semasa itu orang kafir tu kalau berniaga sukses, dia bawa banyak barang, hilir mudik, ulang alik, bawa lagi, itu. Jadi seakan-akan perbuatan tu jangan sampai memperdaya kita. Itu. Jadi perbuatan takallub tu di situ menjadi pelaku. Pelaku yang datang selepas ayat larangan. Okey. Boleh faham setakat ni? Boleh? Sarwah? Boleh ya? Kalau kita jadi ayat dia macam ninja, jangan sekali-kali engkau Muhammad terpedaya oleh usaha gerakan oleh usaha orang kafir dalam negeri yang membawa keuntungan kepada mereka. Ya, itu. Lebih kurang macam tu. Jadi takallub di sini dia memang isim masdar ya. Qallaba yuqallibu taqallubun. Maka dia menjadi fa'il. Tapi di sini bukan untuk pelaku itu untuk memang dijalankan, tapi sini hanya gambaran bahasanya jangan buat macam tu, jangan buat benda macam tu. Ni ada satu ayat ke dua ayat Ustaz? Yang mana? Ni ayat 196 ni dia beritahu kita dua perkara ke satu perkara? Satu perkara. Perbuatannya apa? Memperdaya. Pelakunya apa? Di sini takallub. Perbuatannya fi'ilnya adalah yaghurra. Fa'ilnya pelakunya bukan orang di sini. Pelaku tak semestinya orang ya. Pelaku tak semestinya orang. Benda pun boleh. Activity pun boleh. Di sini activity. Ya, jadi bukan kita gambarkan bahwasanya pelaku itu mesti manusia. Tak. Di sini pelaku boleh berbentuk selain daripada manusia. Benda pun boleh. Di sini apa? Takallub, ulang alik. Aktiviti berniaga. Kerap ulang alik. Itulah yang tak boleh kita memperdaya kita. Itu lebih maknanya. Faham. Faham ya? Tadi takallub tu fa'il lah. Takallub fa'il. Memang fa'il di situ. Dia daripada isim masdar. Isim masdar. Isim masdar yang menjadi pelaku. Asalnya apa? Sifat 3. Sifat 3 itu berarti apa? Fa. Sifat 3 apa? Yang ada sifir boleh tengok tu. Fa'ala. Fa'ala yufa'ilu. Fa'ala yufa'ilu. Okey, masdarnya apa? Isim fa'il dia. Isim fa'il fa'ala yufa'ilu. Isim fa'il dia. Isim masdar. Isim masdarnya. Taf'ilun. Taf'ilun. Isim fa'ilnya? Isim fa'il mufa'alun. Mufa'alun. Maka takallub adalah isim masdar, bukan isim fa'il. Qallaba yuqallibu taqallubun. Takallub. Okay. Tetapi di situ kedudukannya menjadi fa'il. Itu. Dia bentukan ayat itu adalah bentukan daripada isim masdar. Fa'il isim berbaris depan ni. Ya. Al-lazi kafaru bil bilad. Okey, boleh? Alhamdulillah. Puan Mariamah. Boleh. Puan Mariamah. Faham Ustaz. Belum ada soalan ni, dari tadi tak dengar suara. Ada. Tengah memahamkan dan mencuba memahami. Cuba memahami. Okey, alladina isim mausul
mabniun alal fathi fi mahalli jar mudhafun ilaih. Alladzina ismun mausulun mabniun alal fathi fi mahalli jarrin mudhafun ilaih. Okey, alladzina, kita maklum semua alladzina adalah isim mausul. Isim mausul yang mabni. Mabni itu baris dia tetap. Alal fathi. Baris Ustaz, mausul ni apa makna Ustaz? Isim mausul ni isim pengganti ke? kata sambung. Secara Macam bahasa arah-arah maknanya gitu. kata Pengganti. sambung. Wasola, dari kata wasola. Ini kalau allazi ni maksudnya taqallubu tu lah. Orang tu lah yang allazi tu. Nak menerangkan tu. Alladzina kafaru. Yang. Maknanya yang. Ya, taqallubu tu yang kafir. Nak kata orang-orang kafir, allazina tu refer kepada orang-orang kafir lah kan? Ya, refer kepada orang-orang kafir selepasnya tu. Alladzina kafaru. Jadi taqallub tu untuk siapa? Taqallub ni perbuatan orang-orang yang kafir. Taqallubul ladzina kafaru. Ladzina kafaru ada lagi fil bilad. Okey ya. Yang itu senang faham. Makku fil bilad. Tak maksud aku penerangan tentang taqallubu tu ialah orang-orang kafir yang bergerak dalam negeri. Tu ada membawa keuntungan kepada mereka dalam negeri, yang bergerak dalam negeri. Allazi. Okey, alladzina kafaru. Taqallubu alladzina kafaru bil bilad. Jadi taqallub tu fa'ilnya pelaku tapi bukan bentuk daripada orang, tapi dia aktiviti. Taqallub. Siapa yang bertaqallub? Alladzina kafaru fil bilad. Macam tu. Siapa yang ulang alik hilir mudik? Yaitu orang-orang kafir di sebuah bandar tersebut, di seluruh negeri. Fil bilad. Jadi allazina kafaru fil bilad menerangkan taqallubu, menerangkan tentang taqallubu gitu. Betul. Panjanglah keterangan dia tu. Ya, keterangan kepada fa'il. Fa'il adalah alladzina kafaru fil bilad. Habis cerita dia, pendek je tapi dia cerita dia. Dah kata bahasa Arab. Tak faham makna. Kafaru fi'lu madin mabniyun ala dhammi.
Fi'il madhi. Wawul jamaati dhamirun mabniyun wawul jamaah dhamir mabni. Mana dhamir mabni? Waw dan alif. Wawul jamaah di sini waw mabniun ala sukun. Yang tetap dhamir yang tetap atas berarti. Ala sukun tu alif tu ke sukun ke Ustaz? Ya, alif. Alif yang sukun ya. Fi mahalli raf'in fi mahalli raf'in fa'ilun. Nah, dia kalau boleh berbaris atas berbaris depan, maka dia menjadi fa'il. Fi al-biladi fi harfu jar al-biladi ismun majrurun. Al-kasratu. Oke. Majrurun. Jadi kafaru tu maksudnya mereka ingkar. Orang-orang kafir. Orang-orang yang mereka ingkar. Dalam Ingkar negeri. boleh, kufur pun boleh. Oh, boleh. Tapi waw tu mereka lah tu. Mereka. Mereka ingkar. Orang-orang yang mereka ingkar dalam negeri. Tapi maksudnya ingkar di sini adalah ingkar iman, jadi kufur. Orang yang kufur di negeri tersebut. Jadi bukan Islam dalam artian ya, dia non Muslim. Non Muslim disebut kafir. Jadi selain daripada Muslim. Kafaru ni fi'il Ustaz. Ya. Jadi ada dua fi'il lah. Yarurannaka kafaru. Betul, ada fi'il. dua. Tapi yang fi'il yang kedua ni menerangkan taqallub. Jadi dia jumlah kecil saja. Poin utamanya adalah yaghurru. Kafaru di sini
Diterjemah pun dia tak sebutkan sebagai perbuatan, tapi di sini adalah pelaku. Orang-orang kafir. Pelaku. Ya. Ayat fi'liyah lah ni. Ayat apa ni? Ayat fi'liyah, ayat fi'liyah, betul, fi'liyah. Tapi Ayat perintah. ayat larangan, bukan perintah. Ayat Larangan. larangan. Apa larangan tu? Nahi. Jangan terpedaya nahi. Jumlah fi'liyah nahiyah. Itu. Apa tu? Jumlah fi'liyah nahiyah. Kalau yang biasa jumlah fi'liyah saja. Ya, jumlah fi'liyah. Okey. Pendek je tapi payah juga ya. Okey, faham dah. Boleh faham aku? Alhamdulillah, boleh faham dah. Kenapa tangan Puan ini Raja. mana Puan ini ya? Ada soalan tak? Oh, tak ada. Ada. Puan Mariamah, ada soalan? Saya pada semalam saya fikir ni, alif lam dot mim ni selalu domah dia alif lam dot mim ta. Jadi bila saya come across alif lam dot mim, saya fikir apa ni? Dengan nak tanya apa ni alif lam dot mim ni? Rupanya domah juga. Cuma ejaan dia tu lain. Selalu alif lam dot mim ta, yang ni hanya fi'lun madhiyun mabniyun ala alif lam dot mim. Maknanya domah juga. Ala domi, ya, betul. Bila macam susah je, saya dah mana ni. Domah. Dia asal Mak aku faham gini, kalau ada ta tu duduk dalam kurungan. Kalau yang tak ada ta tu maknanya alat dom. ala dom. Boleh jadi macam tu lah. Bi domah. Bi domah. Dom tu alat dom. Dia marfu'un al-dhammah. Kalau tak ada bracket tu dia dhammi alif lam dot mim. Domi. Betul Ustaz, kalau ada bracket tu maknanya bi domah dengan domah kan? Kalau ada bracket berarti dia macam dia lengkap lah. Dia masdarnya terbitan tu. Dhammah, kasrah, fathah, apa lagi? Dhammah, kasrah, fathah. Itu je lah yang biasa disebutkan. Ada ta marbutah tu fathah, dhammah. Dalam kurungan. Dia hanya menerangkan saja di situ, menguatkan lagi bahwasanya marfu' tu apa tanda marfu' tu? Marfu' ni kan istilah bahwasanya dia berbaris marfu' apa? Berbaris depan. Maka dituliskan di bracket tu dhammah. Itu dhammah tu nama baris. Fathah, domah, kasroh. Isim majrur. Yang terakhir itu fil bilad ismun majrurun. Majrur tu dalam artian berbaris bawah. Maka dikuatkan lagi dalam bracket tu bahwasanya bawah tu adalah bahasa Arabnya kasrah. Ada mak aku dengar dia kata alamatnya al-kasrah, alamatnya ad-dhammah. Kalau dipanjangkan lagi ismun majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun alal akhir. Isim majrur dan tanda wa alamatu jarrihi dan tanda baris bawahnya adalah yaitu kasratun dhahiratun alal akhir. Kasrah yang nyata di belakang hurufnya. Mana belakang hurufnya adalah di. Itulah nyata di situ. Aduh, panjang lagi i'rab. Ustaz, kalau nak belajar
Kalau nak belajar menyusun ayat ni susah Ayat ni. Inilah macam kita nak susun ismun mausulun mabniyun, kita sendiri nak buat susah kan? Susah. Ini salah satu kemudahan lah, kita dah diberi kaedah untuk menyusun macam mana nak ilmu mengi'rabkan tu. Kau nak buat sendiri Mudahnya. susah Kalau kan? kita nak buat sendiri mungkin yang simple-simple, contoh la haraf nahi. Macam saya buat kelas hari Sabtu tu, hari Ahad tu, ya ghurra fi gitu saja untuk mengetahui. Nun taukid, kaf domir. Saya pendekkan yang simple itu apa nama, yang mudah lah. Bila isim majrur. Kita kena, dia ada connection antara satu-satu tu, dia ada connection baru boleh buat. Yalah, ilmu ini kan berterusan, ada connection. Jadi antara bab ini, bab isim, maka akan bertemu dengan bab lainnya. Susah. Itu. Satu saja yang senang sebab benda ni berulang. Kalau amikannya la tu nanti akan jumpa lagi, mesti kita kata haruf nahi wa jazam. Gitu. Kan? Jadi berulang. Mana mudah-mudah tu dia berulang, kita pun reka lah harfun nahiin wa jazmin. Baca pun tak betul, harfu nahiin wa jazmin. Abang aku boleh je. Okey, kita sambung 197. Okey. Selepas Allah mengingatkan kita untuk supaya jangan mengikuti orang-orang yang hilir mudik, yang selalu buat kerja tak henti-henti, Allah mengingatkan bahasanya jangan terpedaya dengan benda tersebut. Kenapa? Mata'un, Allah jawab sendiri dalam ayat selepasnya, mata'un qalilun tsumma ma'wahum jahannam. Itulah kesenangan sementara. Mata'un qalilun, mata' ni kesenangan. Qalil sedikit atau sementara. Tsumma ma'wahum, kemudian ma'wahum tempat kembalinya jahannam, tempat kembali mereka yang berleka-leka di dunia, yang kerja saja di dunia tanpa ibadah, maka di akhirat dia akan mendapatkan tempat ma'wahum jahannam, yaitu neraka jahannam. Wa bi'sal mihad, dan itulah seburuk-buruk tempat tinggal. Bi'salismu, bi'sal mihad di sini, bi'sal mihad. Wa bi'sal mihad, dan itulah seburuk-buruk tempat tinggal. Oke, mata'un qalilun. Kita i'rabkan ayat 197 ni. Mata'un, mata khabarun khabarun. Apa ni? Limubtada'in mahdufin. Apa mak? Nampak lah ayat tu. Okey. Nampak tak aku? Dah nampak dah. Kenapa dia khobar dengan Tak nampak pula.
Takdiruhu hadza. Marfu'un. Dhammatu. Okey, boleh? Mata'un khabar. Kenapa Ustaz dia khobar dengan mubtada duduk situ? Lil mubtada, khobar lil Okey, mubtada. khabar li mubtada'in. Untuk mubtada mahdhufin yang tersembunyi. Jadi di situ ada Mubtada tersembunyi. mubtada yang tersembunyi, yang tidak dinampakkan. Hazaf. Hazaf ya. Hazaf yang dihazafkan. Takdirnya apa? Takdir untuk mubtada'nya apa? Pengganti mubtada'nya apa? Yaitu hadza. Perkataan hadza. Maknanya apa? Ini. Hadza ya. Hadza marfu'un. Dhammatu. Jadi maksudnya apa? Hazah tu duduk kat mana? Hadza tu sepatutnya kalau boleh ditambahkan dia depan sekali. Hadza mata'un qalilun. Itu. Tapi di situ tak disebutkan. Mata'un qalilun saja terus. Mahzufin tu yang mana Ustaz? Mahzufin itu artinya tersembunyi. Hazah tadi tersebut. Hadza. Perkataan hadza itulah tersembunyi. Kalau kita tambahkan hadza di depannya ada hadza. Hadza mata'un qalilun. Okey? Boleh? Mubtada'in mahdhufin. Boleh Ustaz. Di hazafnya hazah ni. Mata. Dalam terjemahan maka akan ditambahkan ini atau itu ya. Itulah hanya kesenangan sementara. Mata'un qalilun. Qalilun berarti sifat kepada mata. Sifat kepada mata yaitu qalil. Na'tun. Jadi ada istilah tawabik lah Ustaz. Apa ni baris hujung tu? Baris depan? Tawabik. Sebab mata'un baris depan, tanwin baris depan, kemudian qalilun tanwin baris depan. Betul. Ya. Dia Sebab tawabik dari segi apa? Dari sifat. Dari sifat. Jadi kumpulan dari mana? Tawabik ini kan ada 4 ya kalau tak silap. Maka di sini adalah kumpulan daripada sifat. Okey, boleh? Okey Ustaz. Mata'un qalilun. Mata'un qalilun. Mahzuf ni tersembunyi kan? Mahzuf. Mahzuf tu tersembunyi. Macam kita lah.
Saya tersembunyi, tak faham. Duduk sembunyi belakang skrin. Saya tak Aduh. faham tu Mazul tu tertutup. Kesian kita. Aduh. Okey, tak apa tersembunyi, tapi janji boleh faham sikit-sikit, alhamdulillah. Sembunyi. Mahzuf tu dihilangkan, mustatir tu tersembunyi. Mahzuf tu betul, ada dua makna di sini. Kalau ikut yang ni dihilangkan, mahzuf tu mustatir baru Dihilangkan. hilang terus ya. Di sini tak ada hazaza ada, tapi dia dihilangkan. Kalau mustatir baru di satar atau satar. Dia ada nampak tapi di sebalik satar, di sebalik tabir, di sebalik itu. Mahzuf dengan mustatir. Ada dua istilah biasa yang kita jumpa ya, mahzufun dan mustatirun. Ya. Okey. Okey. Mahzuf bukan sembunyilah. Apa? Hilang. Dihilangkan lah. Mahzuf. Kalau mustatir baru sembunyi. Sembunyi. Yang takdiruhu tu apa Ustaz? Ditakdirkan, diandaikan. Diandaikan. Seakan-akan maknanya yang mubtada tu, yaitu maknanya hadza. Okey, summa harfu atfin. Harf atau biasa kita jumpa ya, summa, wa, harf-harf ataf di situ ya. Ma'wahum, di sini ma'wahum mubtada lagi, mubtada. Ma'wa mubtadaun marfu'un. Boleh tak Ustaz ma'wa tempat tinggal tu kita panggil isim maktuf? Tak boleh Tak boleh. Sebab lepas huruf ataf. Lepas huruf ataf isim maktuf bukan ni? Tapi kena ada isim sebelumnya juga. Jadi dia macam dan, tapi sebelumnya dan tu ada benda lagi. Contohnya, saya makan makanan nasi dan ikan dan itu, maka dimulai daripada nasi itulah. Dan selepasnya itu baru disebut ataf itu. Tapi di sini tak ada, sebab dimulai dengan sebelumnya apa? Qalilun. Sifat di situ tak jadi. Maka tak jadi isim maktuf. Ad-dhammatu al-muqaddaratu. Ad-dhammatul muqaddaratu. Dhammah yang diandaikan, itu dhammah. Mana dhammahnya? Dia ada dua di sini ya. Ma'wa dengan hum. Ma'wa, wa saja. Dia baris atas. Ma'wa. Mana dhammahnya? Diandaikan sajalah. Seakan-akan dia ada dhammah di situ. Karena dia mubtada. Mubtada mesti marfu. Tapi dhammah tu tak mesti di sini. Kerana dia apa? Isim yang
ada haraf illat. Ilat. Hum, Boleh tak kata makwah tu rumah-rumah? makwa, tak boleh. Ah, Rumah, dikatakan rumah ya, maknanya rumah. sini terjemah dia tempat tinggal. Tempat tinggal. Tapi kalau Ah. tempat tinggal di sini maksudnya dia lebih kepada negatif, tempat tinggal yang buruk. Ah. Di tempat tinggal macam tapi tempat tinggal tu tak baiklah di situ, makwa. Oh. Jahannam. Makwahum jahannam. Jadi kalau kita nak sebut tempat tinggal maka gunakan perkataan yang lain yang lebih baik, yang lebih tepat. Macam baitun, macam baitullah, rumah Allah. Itu lebih baik daripada kita menggunakan makwa, kerana setiap makna ada setiap perkataan ada makna yang tersembunyi atau tersirat di situ ya. Sama Kalau ada dia pondok hotel. funduk hotel. Okey. Okey. Hum dhamirun mabniyun ala sukun. Fi mahalli jarrin mudhafun ilaihi. Biasa di sini ada isim, lepas tu ada dhamir. Isim dan dhamir bila melekat maka dikatakan dia adalah Mudhaf ilaih. Tempat kembalinya. Tempat kembali mereka. Ya, mereka. Tempat kembali mereka. Ma'wahum. Tempat kembali mereka. Makwahum kita sebut apa mudhaf? Mudhaf. Selain daripada mubtada, dia juga mudhaf. Hum, dhamir, mudhafun ilaih. Rangkai kata pertama, rangkai kata kedua. Ma'wa campur hum. Tempat kembali mereka. Jadi jumlah yang kecil di sini ya, mata'un qalilun. Itu satu jumlah mata'un qalilun. Kesenangan yang sementara. Lepas tu summa ma'wahum jahannam. Itu jumlah juga. Jumlah yang kecil. Kemudian tempat kembalinya adalah neraka jahannam. Jahannam berarti dia khabar kepada ma'wa. Khabarun marfu'un. Dhammatu. Khabarun marfu'un ad-dhammah. Ya, jahannamu. Mu itulah dhammahnya di mu, jahannam. Wa ma'wahum jahannam. Menjadi satu jumlah yang kecil, yaitu jumlah ismiyah.
Yang tadi mata'un qalilun tu jumlah ismiah juga Ustaz. Mata'un qalilun jumlah ismiah juga. Jadi seakan-akan satu ayat kecil, lepas itu tambah lagi satu ayat kecil yang jumlah ismiah juga. Hada mata'un qalilun. Kalau kita lengkapkan ayat itu hada mata'un qalilun. Inilah mata. Apa mata? Kesenangan qalil yang sedikit, sementara. Mata. Oh sebab dia itu dia hazaf. Apa tadi hazaf tadi situ sebab dia nak jadikan ayat ni satu komplit ayat ni. Betul. Ada di situ. Jadi Satu dia jadi ayat. komplit di situ. Komplit di situ. Mata'un qalilun. Hada mata'un qalilun dah lengkap. Lepas itu ditambah lagi summa ma'wahum jahannam. Ayat yang lengkap juga. Dua ayat kecil untuk jadi satu ayat besar. Betul. Secara Tak keseluruhan semestinya juga kan? boleh Semestinya. macam tu. Jadi terdiri Azam. daripada penggalan-penggalan jumlah kecil. Ya, jumlah yang keseluruhan satu ayat tu. Satu ayat tu. Ya. Sampai tanda wakaf saja. Tanda wakaf Ya. tu. Itulah biasa ayat tu ya. Wabi mata'un qalilun tsumma ma'wahum jahannam. Sampailah mereka kembali. Sampailah mereka ditempatkan di neraka jahannam. Wabi'sal mihad. Wabi'sal mihad. Wa al-wawu harfu istinafin. Nafin au haliyah haliyatin. Haliyah, apa haliyah tu? Berarti hal, keadaan, menerangkan keadaan semasa. Haliyah. Okey, ada soalan? Tadi Ustaz kata makwahum mudaf, mana mudaf ilainya? Hum. Hum. Hum saja. Ma'wa itu mudhaf, hum itu adalah mudhafun ilaih. Oh. Ma'wa tu dah satu isim dah. Hum tu satu lagi isim. Ma'wa tu satu isim. Isim melekat dengan isim. Jadi isim melekat dengan isim kita kata mudaf ilaih Ustaz. Ya, mudhaf ilaih ataupun sifat dan mausuf. Sifat dan mausuf. Yang pertama tadi yang atas sifat mausuf. Mata'un qalilun, kesenangan yang sementara. Sementara ni kan sifat. Manakala ma'wahum, apa ma'wahum? Kembalinya. Tempat kembalinya mereka. Tempat kembali kan benda. Mereka pun benda, hum. Maka dua-dua benda, bukan sifat. Maka dikatakan mudhaf ilaih.
Okey? Bisa. Bisa. Apa bisa? Bisa adalah fi'lun madin jamidun. Jamidun mabniyun 'alal fathi. Alal fathi. Yufidu adz-dzammi. Okey. Nah, ada yang pernah dengar nih bi'sa nih? Dulu pernah saya terangkan sedikit nih bi'sa. Bi'sa ini adalah fi'il madhi yang jamid. Jamid itu tak berubah, atau bahasa lainnya tak boleh ditasrifkan. Fi'il biasa kita boleh tasrifkan. Tasrif itu apa? Boleh bercabang-cabang, boleh jadi banyak perkataan. Bercabang-cabang. Contohnya fi'il madhi. Di sini fi'il madhi ya. Fi'il madhi huwa, huma, hum, hiya, huma, huna ya contohnya. Contoh yang tadi ada fi'il yang sebelumnya apa contohnya? Contohnya fi'il apa di atas tuh? Yang kita tadi dah sebut. Taqallub. Nah, taqallub contoh ya. Gharra. Gharra. Gharra fi'il madhi, sama-sama fi'il madhi. Fi'il tersebut boleh ditasrifkan. Gharra, gharra, gharru, gharrat, gharrata, gharratu, gharrati, gharratat, semua boleh. Sampailah yang terakhir nahnu, ghararna. Tapi mana kalau bi'sa, dia tak boleh. Dia satu saja. Itu saja. Bentukan dia jamid itu satu saja. Tak boleh ditasrifkan. Itu maksudnya jamid ya. Jamid itu artinya jumud. Tahu jumud? Boleh kata asli tak? Tak boleh. Jumud. Jumud Tahu tahu jumud? jumud. Itu bahasa Melayu ada tuh jumud. Ada jumud ada. Jamid. Apa makna Jumud jumud? ada. Jumud, jamid. Jumud tu macam tu je lah. Dia tak berubah. Contohnya ada atuk-atuk dah di kampung. Dia tak nak apa saja. Tak nak contohnya tak nak apa benda-benda yang hal-hal yang baru. Dia tak nak handphone, dia tak nak apa itu. Orang sekarang mengatakan ini jumud ni, tak nak berubah. Itu istilah ya, istilah saja. Kolot Kolot, kaki. betul. Kolot, Jumud kolot. Tidak juga. Bukan jumud kolot. Kaku kolot gitulah kaku maknanya lah apa, akan itu. berubat, akan berubat. Itu diambil daripada bahasa Arab. Jamid. Jamid tu jadi kekal. Dia tak berubah walaupun dia kekal. kekal ya. Walaupun dia fi'il, walaupun dia perbuatan, secara makna perbuatan. Apa maknanya bi'sa ni? Seburuk-buruknya. Seburuk-buruknya. Berarti dia fi'il kan, seburuk macam perbuatan. Tapi dia tak ada tasrifnya. Dia tak boleh ditasrifkan. Maksudnya dia tak boleh jadi mudhari'. Tak boleh. Dia hanya Dia satu memang saja, fi'il saja. Satu je dia. Satu je bi'sa. Tak boleh kita contoh bi'su, apa semua tu tak boleh. Itu. Tak boleh masuk domir dalam dia. Tak boleh berubah. juga. Tak boleh Kalau juga. masuk domir pun tak berubah. Tak boleh masuk domir. Dia satu saja. Tak boleh bertemu dengan zomir apa-apa itu. Jadi tak banyaklah perkataan jumud ni kan? Perkataan jumud tak banyak. Dia sedikit saja. Biasa yang maksud tak elok kot ustaz ni. Ini ada dua. Jumud yang baik, ini yang buruk. Bi'sa.
Bi'sa tu jamid mabniun alal fathi. Dia kekal di atas baris atas tuh. Baris fathah tuh dia akan kekal macam tuh. Tak boleh kita sebut bi'su, tak boleh. Bi'si tak boleh. Bi'sa. Bila-bila masa bi'sa. Yufidud dam, artinya apa yufidud dam? Yang menunjukkan benda-benda yang tidak baik. Yufidu. Yufidu artinya menunjukkan azam. Azam itu adalah buruk, benda-benda yang buruk. Nah, itu. Bi'sal masir tu apa? Sama Ada bi'sal ke tak masir ada? sama seburuk-buruk tempat kembali. Hmm. Bi'salismul fusuku. Sama kan? Bi'salismul fusuku. Ba'dal iman. Bi'sa. Jadi bila kita jumpa bi'sa, mesti dia akan bersifat negatif. Konotasi dia maknanya mesti negatif. Nah, itu. Bermakna negatif ya. Kalau jumpa Kalau- bisa mestilah kita i'rab fi'lun madin jamidun mabniun Dia alal mesti fathi. diirabkan fi'il madhi jamid yufidu yufidu zam. dzam. Yufidu zam. Beginilah selalu hafal. Selalu macam tu. Nah, ini kadang makku yang tanya tu lah, apa yufidu dzam, apa yufidu. Itu mak yufidu dzam artinya maknanya bermakna negatif atau buruk. Menunjukkan hal yang buruk. Kalau lawan dia, lawan bi'sa, Lawan ada, Ustaz? bisa, lawan bisa berarti apa? Sebaik-baik lah. Oh, bi'sa seburuk-buruk. Yang satu lagi sebaik-baik. Tapi apa nama? Dia tak digunakan istilah menggunakan fi'il madhi jamid. Jamid dia lebih kepada yang hal-hal negatif. Jamid beku. Beku, beku. Beku. Jamid beku. Secara bahasa maknanya beku juga boleh. Kalau manusia saja tak berubah, tak nak berubah. Tak nak berubah. Macam orang asli kalau orang kata. Tak nak berubah. Memang macam itulah dia jumud. Kolot. Kolot makku ya. Bahasa lain. Kolot lah. Kolot boleh juga. Tapi jumuk tu lagi lah betul. Okey. Wabi'sal mihad. Yang terakhir mihad. Apa mihad tu? Mihad adalah fa'ilun marfu'un. Marfu' diterangkan lagi di sini dhammatu. Dhammatu. Wal jumlah min fi'li dzam. Wa fa'iluhu fi mahalli raf'in khabarun limubtada'in. Jumlah dari fi'il
Oh, ada lagi nih. Oke ya. Kita siapkan dulu yang atas tuh. Ada sambungan sedikit saja daripada ini. Yufidu dzam al-mihad fa'ilun marfu'un, dia fa'il, pelakunya. Wal jumlah fi min fi'lid dzam, ini kan menjadi jumlah negatif ya. Bi'sal mihad, seburuk-buruk tempat tinggal. Jadi jumlah yang min fi'lid dzam, jumlah yang bersifat negatif, wa fa'iluhu min fi mahalli raf'in khabarun mubtada, dan pelakunya al-mihatu dia khabar kepada mubtada. Mana mubtadanya? Mubtadanya di sebelah yang bawah tuh. Kita tengok yang bawah page selanjutnya. Mahdhuf huwa, yang hilang, ada yang hilang. Mahdhufun, apa? Perkataan huwa. Ada perkataan huwa yang hilang dia. Al-makhsus, yang dikhaskan. Al-makhsus artinya yang dikhaskan. Makhsusu bizam. Dengan negatif, dengan sama. Negatif. Dikhususkan untuk ayat yang negatif. Azam tu yang negatif. Al-jahannam. Maksudnya kepada siapa? Refernya kepada, dia refer kepada, dirujuk kepada jahannam. Jadi wabi salmihad, maknanya wahwa, kalau ada mubtada, wahwa bi salmihad, dan dialah seburuk-buruk, dan itulah seburuk-buruk tempat tinggal. Ada huwa, tapi di situ mahdhuf, ya. Ada huwa selepas waw. Wa huwa bi'sal mihad. Wa huwa, maka huwa itu adalah ganti kepada jahannam. Menerangkan jahannam. Apa itu jahannam? Wa huwa bi'sal mihad. Macam itu lebih kurang. Apa itu jahannam? Neraka jahannam. Neraka jahannam yaitu seburuk-buruk tempat tinggal. Bidami alif ya tu apa makna Ustaz? Bidamin ai Itu atau jahannam. Wal jumlatu jumlah ismiyah fi mahallin nasab hal. Latu al ismiyatu fi mahalli nasbin halun. Jumlah yang terakhir selepas tanda wakaf tuh wabi salmihad itu adalah hal kepada siapa? Hal kepada jahannam, menerangkan keadaan. Hal itu kan keadaan. Jadi keadaan jahannam itu macam mana? Diterangkan bahwasanya di situ adalah jahannam adalah seburuk-buruk tempat tinggal. Apa Kalau beza? ma'wa, sekejap ya. Ma'wa pun tempat tinggal dia terjemah. Satu lagi mihad pun Mihad. tempat tinggal juga. Tempat Saya tinggal. pun nak tanya sama. Sama nak tanya? Okey. Ya, sama. Jadi bahasa Arab ni kan banyak ya.
tempat tinggal tuh. Di sini pun ada dua. Dalam satu ayat itu ma'wa. Ma'wa Ah. itu dari kata awa. Artinya macam kalau secara bahasa ma'wa itu tempat tinggal, tapi kita turun tuh macam turun dipaksa lah. Nah, itulah maksudnya. Jadi macam kita dibaling ke dalam surga, ke dalam neraka tersebut. Wa ma'wahum jahannam. Secara bahasa dia macam tu. Bukan turun secara suka hati, tapi di situ dipaksa duduk di jahanam. Wa bi'sal mihad. Mihad pun sama. Apa mihad artinya? Mihad secara bahasa adalah mahdun. Apa mahdun? Mahdun itu secara makna adalah buayan. Tempat tinggal, tempat tidur, hamparan. Jadi mihad itu adalah macam padang yang luas. Itu mihad. Itu jadi bahasa Arab dia banyak satu perkataan boleh berbagai bentuk tempat tinggal contohnya. Itu tadi boleh di ma'wa, ada juga maknanya tempat tinggal, mihad juga tempat tinggal, tapi maknanya berbeza-beza. Kalau mihad dia lebih kepada padang yang luas, hamparan yang luas, halaman yang luas, itulah mihad. Bi'sal mihad, dan itulah seburuk-buruk tempat tinggal. Kalau ma'wa ini macam kita duduk tuh secara bahasanya adalah secara terpaksa, kita dicampakkan ke dalam jahanam. Itulah gambaran orang yang masuk jahanam kan macam tuh. Tak ada yang suka rela tiba masuk jahanam, tapi dia macam dicampakkan. Ma'wa, itulah ma'wa jahannam. Itu Al-Quran mengajarkan kita akan makna-makna yang di sebalik ayat-ayat Al-Quran tersebut. Ya. Macam tu. Okey, alhamdulillah. Oke, alhamdulillah dah siap 2 ayat hari ini ya. Alhamdulillah, insyaallah kita akan sambung lagi ayat yang ke 198 insyaallah minggu depan. Kita cukupkan dulu untuk hari ini sampai kepada ayat ini. Okay.